Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing nila lagi. Nah, ini sekarang di rakit pemancingannya Paman Medet. Nah, dan beliau tuh kita mancing bersama beliau. Di mana beliau? Mantap kalaan jalur semuariam. Mantap. Lanjut mancing bersama Coran Timbang. Wah, dia stres. Nama Medet stres. Mantap Paman Edet. Lanjut mancing. Mantap. Trek. Trek. Lurus saja. Aduh. Ayo sini. Ayo sini. Duh. Alhamdulillah. Masuk. Ayo tambah yuk. Baik, berataan nunjunnya. Sibuk. Berat juga. Sini. Sini. Masuk. Masuk lagi. Tamatlah. Ya, double, ayo. Ini sama iwak ni. Tahu am? Tahuin. Sama iwak. Bukan yang terkenal. Nah, ya Allah, yang babon. Babonnya ke situ. Ada duanya sih. Nanting tuh. Tikung yoknya. Masuk lagi. Alhamdulillah. Ini berapa kali baru pulang mah? Oke. Ganti kulit.
lagi, mantap. Liar, masuk. Trek, ih, mantap. Aduh, kok kesana? Ayo. Masuk. Alhamdulillah. Istimewa. Masuk. Magot. Masuk. Strek. Strek. Ayo naik. Mantap. Ayo naik. Oh. Alhamdulillah. Masuk. Asoy gemoy, mantap. Masuk. Alhamdulillah. Oke, kita sudahi dulu mancing kita hari ini. Alhamdulillah, hasil hari ini istimewa Pak Bos. Istimewa, mantul. Nah, bersama Paman Edet. Nah, beliau panen tuh. Sampai jumpa trip berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocomureng aku tetap mancing.